Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Jangan lupa tekan button like dan subscribe channel ni ya. Hari ni Cik Cha nak tunjukkan resepi gulai ayam campur dengan batang pisang. Perlu ambil bahagian dalam batang pisang yang lembut dan dipotong serong macam ni. Kena basuh bersih-bersih sebelum nak masak ya. Kalau nak tahu, gulai kawah batang pisang amat popular dalam kalangan masyarakat kawasan pedalaman Kedah, terutama di daerah Sik dan juga Baling. Gulai batang pisang juga dikatakan hidangan wajib yang selalu disajikan setiap kali majlis kenduri kahwin. Biarpun mendapat sambutan yang hangat, masakan ini susah ditemui di restoran atau kedai makan, mungkin kerana penyediaannya yang sedikit rumit. Batang pisang yang digunakan adalah umbut atau empuluh, iaitu bahagian tengah yang berwarna putih. Kemudian, gulai akan menjadi lebih sedap jika menggunakan batang pisang abu yang mempunyai rasa lemak manis atau pisang hutan yang mempunyai aroma tersendiri. Ha, batang pisang pun dah siap dibasuh dan dibersihkan. Ini bahan-bahan untuk tumis: bawang merah, halia, bawang putih, daun kari, kulit kayu manis, cengkeh. Kemudian kerisik. Kerisik ni yang dimasukkan di dalam peti sejuk, so jadi agak beku lah. Malah kadang-kadang ni kena buang apa? Dia punya tali-tali dia ni. Dah tak nampak. Kau tak makan nanti dia jadi. Ya, bertali. Dia bertali. Ya. Boleh ikut macam dalam video ni ya. Mula-mula boleh masukkan minyak. Minyak ni boleh lebihkan sedikit untuk masak rempah. Seterusnya, bila minyak dah panas, boleh terus masukkan bawang, kulit kayu manis, daun kari. Sementara nak tunggu bawang kita masak, kita boleh bancuh rempah pula. Masukkan dalam 4 sudu makan rempah kari daging. Kemudian masukkan air. Seterusnya boleh sediakan santan. Sebatikan rempah kari daging ni dengan air dan jangan biar dia berketul-ketul ya. Dan boleh terus masukkan kerisik. Kerisik ni Cik Cha gunakan anggaran dalam 4 sudu besar. Boleh sebatikan dengan rempah kari tadi. Kerisik ni kalau lebihkan lagi bertambah sedap. Boleh tambahkan lagi sedikit air kalau bancuhan kari ni terlalu pekat. Lepas dah blend kelapa ni, boleh terus perah ya. Okey, bawang yang kita tumis tadi dah pun masak. Boleh terus masukkan rempah kari yang kita bancuh tadi.
Boleh masukkan sedikit air kalau bancuhan tadi pekat dan biarkan sampai mendidih dan pecah minyak. Ha, ni santan yang dah diperah tadi ya. Rempah gulai ni dah pun pecah minyak. Boleh terus masukkan batang pisang. Boleh sebatikan batang pisang dengan rempah kari. Baunya sangat mengancam ya. Boleh masukkan sedikit sahaja santan cair. Ha, ni ayam yang telah dibersihkan. Boleh terus masukkan ayam dan boleh sebatikan. Boleh tunggu sampai mendidih dan boleh masukkan santan. Kalau suka berkuah, boleh lebihkan santan ni. Dan tunggu sampai mendidih, boleh terus masukkan garam, gula dan serbuk perasa sedikit. Gulai ayam dah pun siap dan sedia untuk dihidang. Terima kasih kerana sudi menonton video Cik Cha. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel ni ya. Ini adalah resepi dari mak mertua.